Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada pencara yang kami hormati Sejahir um, Saya pengiran Hasanal bersama dengan Siti Mardia, Kuratul Auni dan Nur Alia akan membincangkan tentang kesan psikologi dan mental dalam kelangan pelajar tingkatan Psikologi bermaksud ilmu yang mengkaji tentang fikiran, tingkah laku dan proses mental manusia secara sistematik. Sedangkan mental membawa maksud perasaan jiwa seperti sedih, marah, gembira atau takut yang muncul setelah berlakunya sesuatu peristiwa. Kedua-dua elemen ini adalah sangat signifikan untuk dijaga keseimbangannya agar mampu mengekalkan kesihatan fizikal, mental dan rohani setiap individu. Salah satu sebab kesehatan mental seseorang dapat terjejas adalah berlakunya kes buli dan jika ia berlaku dalam jangka masa yang panjang ini akan mengakibatkan mangsa merasa rendah diri trauma dan sentiasa dalam kegelisahan terlebih dahulu kami ingin memberi penghargaan kepada pensyarah yang kami hormati Dr. Ahmad Syahir ke atas pencerahan yang telah beliau berikan sepanjang pelaksanaan kertas kerja ini dan setinggi-tinggi penghargaan kepada ibu bapa dan rakan-rakan kami yang telah bertukar buah fikiran bersama kami dalam merealisasikan kertas kerja ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Marda binti Muhammad Faisal. Nombor kad pelajar saya 2025486634. Kami akan membentangkan tentang falsafah dan isu semasa untuk subjek CTU552 kelas 552 SAP01. Masalah kesihatan mental di Malaysia semakin meningkat selepas pandemik dengan lebih ramai belia dan pelajar universiti mengalami kemerungan, kebimbangan dan tekanan. Statistik menunjukkan 10% belia pernah memikirkan bunuh diri manakala NHMS pada tahun 2023 merekodkan 4.6% penduduk yang berusia 15 tahun ke atas mengalami kemerungan terutama golongan 16 hingga 29 tahun. Walaupun biasa berlaku dalam kalangan pelajar universiti, isu ini masih dipandang remeh. Antara puncanya ialah tekanan ekonomi, perubahan persekitaran, beban kerja dan penyakit fizikal. Selain itu, buli turut menyumbang kepada masalah mental dengan menyebabkan trauma, kemerungan dan kecenderungan mencederakan diri. Buli cyber pula lebih serius kerana berlaku secara berterusan dan sukar dikawal. Ia memberikan kesan psikologi jangka masa panjang. Kes buli di sekolah menengah semakin meningkat dan faktor utama termasuklah kurang perhatian daripada ibu bapa, pengaruh rakan sebaya dan mencontohi tingkah laku negatif dari rumah. Ini memberi kesan terhadap mangsa buli kerana mereka mengalami penurunan keyakinan diri, trauma dan kemurungan. Dan jika ia berlaku dalam jangka masa yang panjang Ini boleh menyebabkan mangsa cenderung untuk mencederakan diri Oleh itu, isu ini sangatlah tegas untuk kita beri perhatian Agar dapat dibendung bersama-sama kes buli di Malaysia ini Tinjauan literasi ini menekankan bagaimana kes buli mampu memberi impak yang negatif kepada psikologi dan emosi seseorang pelajar menurut beberapa pandangan pakar dan tokoh. Salah satunya adalah Profesor Ken Rigby yang mendefinisikan buli adalah tindakan sengaja untuk menyakiti tidak kira secara individu ataupun berkelompok. Selain itu, Dr. Fatimah Syarahan juga menyatakan bahawa kes buli ini bukanlah fenomena baru ia telah berlaku sejak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi di mana beliau dilontar batu dicaci maki dan ketidaksantunan ini mampu menjerumuskan budaya buli di dalam Malaysia dan antara kes berat yang telah berlaku di Malaysia adalah kes Zara Kairina yang berlaku di Sabah dan juga seorang pelajar SMK Pulau Langkawi yang dipukul beramai-ramai dan kedua-dua kes ini telah membawa kepada kematian. Kajian ini menggunakan metodologi campuran kualitatif dan kuantitatif bagi meneliti isu kesihatan mental pelajar dan kaitannya dengan gejala buli. Kajian literatur ini dijalankan melalui jurnal akademik, laporan KKM dan KPM. Serta artikel yang berkaitan untuk mengenal pasti tren dan kesan buli. Seterusnya, soal selidik ini telah diedarkan kepada pelajar sekolah menengah dan universiti bagi mendapatkan data statistik mengenai pengalaman buli dan tahap tekanan emosi. Temu bual separa berstruktur bersama guru, kaunselor dan ibu bapa pula memberikan perspektif tentang pengendalian kes buli dan sokongan emosi di sekolah. Pemerhatian di sekolah ini turut dilakukan bagi melihat interaksi pelajar dan lokasi berisiko. Semua data telah dianalisis secara tematik dan deskriptif. Pendekatan ini dapat memberi gambaran menyeluruh tentang isu kesihatan mental pelajar serta membantu merangka cadangan penambahbaikan di sekolah dan masyarakat sekitar. isu isu ataupun masalah falsafah dan isu semasa buli di sekolah menengah memberi impak negatif terhadap kesihatan mental pelajar meningkatkan risiko kemurungan kebimbangan trauma tekanan rasa malu dan juga kecenderungan mencederakan diri masalah ini memerlukan penyelesaian menyeluruh yang melibatkan kementerian sekolah ibu bapa dan juga komuniti serta masyarakat setempat data kementerian pendidikan di mana 76.1% kes buli berlaku di sekolah menengah, 26.9% di sekolah rendah. Kes buli ini telah meningkat sebanyak 79% antara 2023 hingga 2024 di sekolah rendah. Untuk kajian NHMS pada tahun 2022 pula, sebanyak 8.6% pelajar berumur 13 hingga 17 tahun telah menjadi mangsa buli di mana mereka diejek sama ada fizikal dan lisan pada lazimnya. Antara penyelidikan lain juga, sebanyak 18.3% pelajar telah mengalami kemurungan akibat buli. 16.2% telah dibuli dalam tempoh 30 hari sebelum kajian. 79.1% pelajar juga pernah terlibat sebagai mangsa ataupun pembuli. Di mana terdapat juga contoh seperti kes Zara Kairina iaitu pada 17 Julai 2025 yang telah berlaku di Sabah. Kanak-kanak ini telah didakwa meninggal dunia akibat dibuli. Dan terdapat 5 remaja yang telah didakwa di bawah Seksyen 507C Kurungan 1 Kanun Keseksaan. Contoh penggunaan akta anti-buli baharu di Malaysia. Faktor-faktor kes buli di sekolah menengah. Tekanan emosi pelajar berpunca daripada pelbagai faktor termasuk harapan tinggi ibu bapa, beban akademik, persekitaran sekolah yang tidak kondusif, pengaruh rakan sebaya dan tekanan tugasan. Tekanan ini boleh menjejaskan prestasi akademik, disiplin, keyakinan diri dan kesejahteraan mental pelajar. Persekitaran sekolah yang yang negatif dan hubungan rakan sebaya yang tidak sihat boleh menyebabkan kes puli, pergaduhan atau tragedi serius seperti kematian mangsa. Pengaruh gadget dan media sosial juga meningkatkan risiko emosi yang tidak stabil yang boleh membawa kepada keganasan atau tindakan ekstrim. Tekanan emosi yang tidak ditangani boleh membawa kepada kemurungan, masalah disiplin, buli dan tingkah laku agresif. Semua pihak termasuk ibu bapa, guru dan komuniti perlu memberikan sokongan moral, bimbingan emosi dan mewujudkan persekitaran pembelajaran yang positif dan selamat. Kesannya, buli di sekolah menengah bukan sekadar isu disiplin, tetapi ancaman serius kepada kesejahteraan mental dan emosi remaja. Mangsa buli mengalami tekanan emosi trauma psikologi kehilangan keyakinan diri dan simptom kemurungan seperti menangis tanpa sebab cepat marah dan hilang minat terhadap aktiviti tekanan akibat buli boleh membawa kepada idea membunuh diri mengikut kajian AHS 2022 menunjukkan peningkatan daripada 10% pada tahun 2017 kepada 13.1% pada tahun 2022 di kalangan pelajar. Trauma buli boleh meninggalkan kesan jangka panjang termasuk fobia sosial, gangguan tidur, mimpi buruk dan kesan psikosomatik seperti sakit kepala, sakit perut, cepat letih dan gangguan selera makan. Mangsa buli kadang-kadang menjadi pembuli pula, kitaran buli akibat tekanan emosi yang tidak ditangani yang dapat meningkatkan masalah disiplin di sekolah. Faktor utama termasuk kurang sokongan emosi daripada keluarga pengaruh rakan sebaya dan buli cyber yang meningkatkan stres dan rasa terasing. Penyelesaian memerlukan kerjasama pihak sekolah, guru, ibu bapa dan agensi kerajaan untuk mewujudkan persekitaran yang selamat, menyokong dan peka terhadap kesihatan mental pelajar. bagai rumusan dan juga cadangan penyelesaian kepada Kementerian Ibu Bapa, Guru-Guru dan Rakan Sekitar. Kesihatan mental pelajar sering diabaikan walaupun buli boleh menyebabkan kemurungan, tekanan emosi, kecederaan diri dan kematian. Buli ini terdapat berlaku dalam pelbagai bentuk antaranya ialah fizikal, emosi, psikologi dan cyber di mana hal ini dapat memberi kesan menyeluruh kepada kestabilan emosi, kepercayaan diri dan juga fungsi sosial mangsa. Hal ini akan memberikan impak yang sangat besar kerana mangsa akan berasa tidak selamat atau malu untuk meminta bantuan. Mereka juga sering memendam perasaan, memperburukkan masalah kesihatan mental seperti kemurungan dan keresahan kronik persekitaran sekolah yang lemah dari segi penguatkuasaan disiplin dan komunikasi terbuka amat menyumbang kepada masalah ini termasuk stigma terhadap mangsa. Antara langkah penyelesaian termasuklah pendidikan kesedaran tentang buli dalam kurikulum, memperkasa sistem kaunseling profesional dan mewujudkan mekanisme aduan yang selamat dan mudah diakses. itu sahaja dari kami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh